Ini berkaitan isu yang telah dimaklumkan ni, hari ini bantahan daripada penduduk setempat yang daripada kampung Nahoda Gombak. Mereka tidak berpuas hati dengan kewujudan markas Qadiani, ataupun saya pun tak tahu nak kata ajaran sesat Qadiani ataupun nak kata ajaran bukan Islam Qadiani. Sebab orang ni dia ada dua topeng. Bila datang penguasa dia kata dia bukan Islam. Bila tak ada penguasa dia kata dia orang Islam. Jadi dia ada dua topeng. Dia ni boleh jadi Islam dan boleh jadi tak Islam. Ini dia panggil dua alam. Dua alam, makhluk dua alam. Makhluk dua alam ni dia berjumpa dengan Jaiz, dia kata dia bukan Islam. Majlis Fatwa Kemasaan dah kata dia bukan Islam. Bila pergi dengan orang biasa, dia akan kata dia orang Islam. Ada kita dapat aduan daripada penduduk setempat, dia mengaku dia orang Islam. Bukan sekadar dia orang Islam, dia azan macam ni. Dia azan azan semayang solat lima waktu, dia azan dengan azan yang macam orang Islam. Dah lah tu, bangunan dia tu ada kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saya tak tahulah ada agama lain ke yang menggunakan perkataan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saya tak pernah jumpa lah pula agama lain kan. Ini agama yang pelik apabila dia kata dia ajaran bukan Islam, tetapi dia meletakkan apa logo ataupun signboard La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yang bermaksud tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah, dan nama Muhammad itu pun suruh Allah. Jadi ini saya tak tahu sama ada ni satu lakonan atau tidak. Dan kita tidak mahu pihak berkuasa sama ada Jabatan Agama Islam, JAKIM kan, terpedaya dengan helah ni. Helah yang berlakon di atas muka bukan Islam, tetapi menjalankan ajaran-ajaran yang menyimpang jauh daripada Islam. Kalau orang bukan Islam, la ikraha fiddin, kita tak ada paksa. Tapi kalau Islam murtad, Nabi suruh 40 bunuh lah ya. Kalau di Indonesia ni kita bakar habis dah kampung ni. Jadi sebab dan itu bakar kampung Ustaz? Bukan bakar kampung lah, maknanya tempat dia. Pok dia lah. Di kampung dah bakar tak? Dah. Maksudnya tu pok dia. Pok dia. Markas dia lah. Jadi tu pula. Tapi maknanya iyalah, maknanya kita nak ikut undang-undang. Tapi saya cerita tadi di Indonesia, dia tak membabitkan Malaysia. Jadi yang ketiga ialah saya faham kita dah ada buat report polis ya. Maknanya ini adalah ancaman kepada keselamatan, yakni keselamatan masyarakat kampung yang jiran-jiran berdekatan rasa benar-benar terancam kerana adanya kewujudan aktiviti haram yang mengganggu kepada umat Islam di sekitaran itu. Jadi kita minta pihak polis bertindak di atas ancaman keselamatan. Nah, ini kita perlu report, dan kalau report dah terbanyak, buat banyak lagi report, tak apa. Sebagai kita menunjukkan bahawa keselamatan kita untuk beribadat, untuk mengamal agama, untuk duduk dalam kampung yang tenteram dengan kampung Islam, kita terancam dengan kegiatan haram yang begini. Maknanya kita tak aman, anak-anak cucu kita rasa bimbang, takut-takut pergi ke sana dalam terbabas pula masuk ajaran dia dan sebagainya. Ini maknanya. Ya, macam kita bantah pesta arak jugalah kan. Pesta arak tu kalau nak kaji kan lantak dia lah, dia nak minum arak kan. Tapi kerana bimbang, kerana dia boleh menyebarkan kepada jadi bila kita beritahu kepada pihak polis, apa polis cakap? Polis menerima ucap kita kerana ini memberikan ancaman kepada orang Islam, betul? Yeah. Mengganggu ketenteraman Islam. Jadi kita ambil ada aspek ancaman kepada orang Islam dan yang duduk dalam harmoni di situ. Sampai-sampaikanlah mungkin sedikit input ini kepada pengikut-pengikut ajaran Qadiani, kalaupun mubalik-mubalik ajaran Qadiani ni nak berhujah dengan kita sekalipun, insya-Allah kita setuju, kita terima dan kita berhadapan dengan mereka. Kita nak tengok adakah ajaran Qadiani ini benar daripada Allah ataupun ajaran Qadiani ini adalah ajaran yang baru. Dan ajaran yang baru dan menyesatkan. Jadi kalau dia bersedia, maka kami di Persatuan Muslim Malaysia dan kami bersama dengan Toki sendiri akan insya-Allah dengan Ustaz Mazrizi, kami bersama dengan 500 NGO yang lain
500 NGO yang lain di bawah gerakan bentas aktiviti haram. Ini merupakan aktiviti haram juga yang berlaku di negara Malaysia. Kami bersedia berhadapan dengan mereka-mereka untuk berhujah dan untuk mengetahui sama ada ajaran kalian ini adalah ajaran daripada Allah ataupun ajaran daripada Ahmad Ghulam. Jadi insya-Allah kami bersedia untuk bekerjasama.